Situasi yang aku hadapi ini memang memberi tekanan yang teruk lah sama diri aku sendiri. Sampai ada satu tahap tuh aku rasa macam mau mati, mau bunuh diri. Pasti Anda ternanti-nanti akan sambungan cerita penyakit misteri saya kan? Mungkin sudah menghantui Anda. Terlebih dahulu kami ingin minta maaf atas kelewatan yang tidak disengajakan. Dan atas keizinan daripada suami, dia mengamanahkan saya untuk meneruskan penceritaan ini. Atas dasar ini adalah pengalaman saya dan kisah benar yang berlaku dengan diri saya. Ikhtiar kami teruskan lagi, di mana saya dan suami meneruskan rawatan tradisional. Saya mendapatkan rawatan tradisional di Bandar Ramai-Ramai. Ini pun atas saranan kawan-kawan lah, sebab sebelum ini di tempat saya kerja ada kawan yang lama sudah menunggu zuriat. Alhamdulillah, selepas mendapatkan rawatan urutan di sana, dia dianugerahkan rezeki anak. Alhamdulillah. Berbalik pada cerita saya, kenapa kami memilih urutan tradisional? Sebabnya saya rasa saya ni masuk angin. Sebab perjalanan jauh, lepas tu terdedah dengan penghawa dingin yang lama. Itulah salah satu sebab dia. Jadi sampai masa saya mendapatkan rawatan di Bandar Ramai-Ramai, biasa saya panggil Kak Masla. Dia seorang tukang urut yang profesional. Rawatan saya sama dia dalam sesi 1 jam jugalah. Sesi rawatan yang diberikan Kak Mas, dia menjelaskan setiap poin urutan yang diberikan itu tiada sebarang angin yang dapat dia rasakan. Dia cakap saya tidak masalah apa-apa, saya okey. Seusai habis rawatan, saya memberitahu suami yang sedang menunggu di ruang rawatan di luar. Dia cakap, kakak cakap, saya tidak masalah angin. Tiada masalah lain. Suami pun cuma angguk kepala. Dalam perjalanan balik ke rumah, kami membincangkan lagi tentang masalah saya. Saya makin sedih, suami pun begitu. Buntu, mati akal, kecewa, sebab macam usaha tu sia-sia. Jadi sampai saya rasa saya menghidapi penyakit yang teruk seperti kanser. Bukan hanya saya sendiri yang berfikir, tapi kawan-kawan berkata kepada saya, cuba cek lebih lanjut, takut ada kanser. Suami pun mulai risau dan berfikir perkara yang sama yang berlaku dengan saya. Balik rumah, saya menghadap cermin, saya tengok keadaan saya semakin kurus, muka semakin cengkung, tidak bermaya. Di ruang tamu aku menangis, aku meratap dengan keadaanku sendiri. Sebenarnya penyakitku ini aku rahsiakan daripada keluarga aku sendiri. Mereka tidak tahu keadaan aku begini. Aku tidak mau beliau risau. Cuma yang tahu perihal ini adalah keluarga mentuaku, sebab suamiku meminta pendapat mereka. Apa plan yang harus kami buat? Apalagi ikhtiar? Semua kami bertanya dengan keluarga mertua. Sampai satu saat aku betul-betul give up.
Aku menangis sepenuhnya sampai suami datang memeluk. Dia cakap, sabar, insya Allah ada jalan, insya Allah ada jalan. Saya akan sembuh, dia bilang. Syukur dikurniakan suami yang memahami dan sentiasa ada saat saya sedang tidak sehat. Kami menjadi risau bukan sebab apa. Sebelum ini ada sahabat suami telah pergi menghadap Ilahi atas sebab penyakit kanser dan simptomnya lebih kurang macam yang saya hadapi. Itu sebab kenapa kami menjadi terlalu risau. Suami cakap, kita janganlah buang masa sayang, dia bilang. Temu janji pakarmu lama lagi. Marilah, dia cakap, kita cari ikhtiar lain. Suami cakap, kita teruskanlah, dapatkan rawatan si Ustaz, dia bilang. Bincang punya bincang, saya pun setuju. Jadi, suami pun ambillah temu janji untuk berubat dengan si Ustaz. Tapi sayang, penuh pula, jadi terpaksa tunggu esok. Petang tu, aku cakap dengan suami, hari ni aku tidak mau masak, aku penat. Memang tak bermaya. Aku bilang, kita makan di luar lah. Sebab tak bermaya sudah kan. Mana tahu, aku cakap, selera yang baik. Aku bilang, emosi yang baik, aku tak muntah lagi. Jadi, bilang suami, bersiaplah, dia bilang, kita makan di luar. Kami memilih restoran Robin di Batu Tujuh. Di sana aku memilih menu, sedaplah. Memang favorite. Mi tauco udang. Minuman aku pilih jus avocado. Sampai sudah menu tu, bilang orang selera membuak-buak. Sedapnya. Jadi kita pun menjamahlah dengan penuh berselera. Sudah makan macam biasa. Muntah. Kecewa dia tu hanya Allah yang tahu. Syukur alhamdulillah, sementara menunggu suami siap menjamu selera, tiba-tiba si Ustaz mengantar WhatsApp. Dia cakap ada pelanggannya membatalkan sesi rawatan malam ini. Dia tanya kami sekiranya berminat untuk hadir. Jadi suami membuat keputusan untuk menerima. Seusai kami makan, kami pergi ke rumah Ustaz untuk mendapatkan rawatan. Terus terang saya cakap, saya dan suami tidak menyimpan apa-apa harapan sudah. Takut kecewa. Bilang orang, usaha sejak manalah tahu kan. Dalam perjalanan menuju ke rumah Ustaz, saya tidak menunjukkan apa-apa simptom pun. Saya macam biasa. Jadi memang bilang orang harapan di situ tuh tiadalah. Dipendekkan cerita, sesampai di bilik rawatan, si Ustaz pun bertanya perihal kedatangan kami. Saya menjelaskan bahawa saya sudah hampir sebulan tidak makan. Bukan hampirlah, lebih sebenarnya. Sudah ikhtiar mendapatkan rawatan urutan tradisional dan seminggu akan datang temu janji untuk membuat endoskopi. Jadi kami cakap dengan Ustaz, ini adalah ikhtiar kami yang seterusnya. Jadi si Ustaz pun memulakan sesi ruqyah. Sesi ruqyah dijalankan, mulanya saya tidak mendatangkan apa-apa reaksi negatif. Saya menutup mata macam biasa, tiada respon. Setibanya si Ustaz menunjuk bahagian perut saya menggunakan penunjuk kayunya, saya murah mengerang kesakitan.
seperti ada yang ingin bersuara. Responku, aku rasa mual. Rasa ada sesuatu tersekat di leherku bila si ustaz menunjuk bagian perutku. Rasa mau muntah, tapi tersekat. Kemunculan suara tersebut meyakinkan bahawa adanya penumpang di dalam jasadku. Sesi dialog diteruskan oleh ustaz. Dia bertanya kepada jin tersebut, sekiranya dia punca aku tidak makan. Bilang si ustaz, hai makhluk, dia bilang, kalau kau punca wanita ini tidak makan, gerakkan ibu jarinya. Terus ibu jariku bergerak secara spontan. Tiba-tiba aku sendiri pun tidak perasan. Oleh kerana hari sudah lewat malam, lepas tu kami lagi pelanggan terakhir kan, jadi si ustaz pun dia tidaklah mau berdialog panjang-panjang, dikasih pendeknya sejak. Jadi dia meruqyah sambil aku muntahkan benda-benda yang ada di dalam jasadku. Muntah sepuas-puas hatiku. Alhamdulillah. Sekali lagi si ustaz dia periksa lagi, scan lagi sekali, kasih ruqyah untuk kasih confirm yang entiti itu tidak wujud lagi dalam jasadku. Untuk kami pulang, si ustaz dia kasih bekal kami 4 botol air, di mana sudah sedia dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Bilang si ustaz, kalau minum air ni jangan minum tengah haus, dia bilang. Minum sebab kau ingin kesembuhan, dia bilang. Kami cakap, ya, insyaAllah ustaz. Bilangnya, nanti cubalah makan, dia bilang, pelan-pelan. InsyaAllah, dia bilang, kalau betul benda ni mengganggu, kau boleh makan. Balik dari rumah si ustaz, tempat yang kami pilih ialah McDonald. Di situ bilang orang, kita mencuba. Mana tahu ada sinar kan, bilang orang. Di McDonald, makanan yang saya pilih, bubur ayam. Sebenarnya tidak simpan harapan, bukan sebab apa. Sebab bilang orang takut lagi. Perasaan tu macam yang bilang orang, tetap juga cakap yang aku ni masalah perubatan. Jadi sampai aku punya bubur tu, aku jama macam biasalah. Jama. Terus berpandangan dengan suami. Tak apa, aku bilang, sabar. Kita tunggu lagi beberapa minit. Jama lagi. Subhanallah, hanya Tuhan yang tahu perasaanku malam tu. Aku boleh jamah bubur tu tanpa muntah. Terus suami pun WhatsApp si ustaz mengucapkan beribu-ribu terima kasih kerana aku boleh makan dan tidak muntah lagi. Semasa suami bercerita dengan si ustaz perihal keadaan saya yang membaik, si ustaz sempat pesan. Dia cakap, kalau saya muntah lagi, sila datang kembali untuk meneruskan sesi rawatan semula. Di McD saya terus makan. Saya makan fries dengan bilang orang bukanlah lahapkan, tapi penuh berselera lah. Sebab kau bayangkan sebulan lebih tidak makan. Jadi kan gembiranya tu Tuhan saja yang tahu. Sampai saya menitiskan air mata, tidak terkata sudah gembiranya. Suami pun menunjukkan kesyukuran dia dengan tersenyum, dengan gembira melihat keadaan saya.
Tapi bilang orang panas itu tidak sampai ke petang. Seminggu saja saya menikmati keadaan itu. Simptom saya datang semula. Kegembiraan yang aku kecapi itu bilang orang sebentar cuma. Sekejap saja Allah tarik. Tiba-tiba aku teringatlah dengan suami kata si ustaz. Dia bilang, kalau muntah lagi datangkan. Entahlah. Mau pergi kah, enggak kah? Sebab bilang orang, aku enggak simpan sudah harapan tuh. Penat. Buntu. Enggak tahu mau cakap apa, sudahlah. Habis sudah pikiran. Segala ikhtiar yang dicoba pun bilang orang tidak penyelesaiannya, sama saja. Bilang orang putus harapan. Yang temu janji endoskopi pun sudah berlalu. Nggak tahulah apa mau buat. Kalau kamu mau tahu apa yang terjadi, tonton lagi scene selepas ini. Oke? Sekian. Terima kasih untuk masa yang diluangkan. Bye.